Sekarang kita akan masuk bahagian terakhir dalam bab satu ni, iaitu bahagian E, iaitu penambahan dan penolakan dalam asas 2, 5 dan 8. Okey, sebenarnya kalau ikut soalan SPM yang yang sering keluar dalam dalam SPM adalah penambahan dan penolakan dalam asas 2 sahaja. 5 dengan 8 tak pernah keluarlah dalam dalam SPM. Dan tak silap cikgu, dalam buku teks pun dia akan ajar untuk asas 2 sahaja, kalau tak silap cikgu lah. Cikgu dah lama tak dengar buku teks sebenarnya. Sebab cikgu bila dah start buat buku sendiri, cikgu pakai buku cikgu je lah. Cikgu tak rujuk buku teks. Dan cikgu tak jumpa juga soalan penambahan asas 5 dengan 8 dalam mana-mana buku. Jadi cikgu rasa yang relevan untuk awak belajar adalah penambahan asas 2 dan penolakan asas 2. Maksudnya, yang asas 5 ni nak belajar tak? Suka-suka kalau nak tengok boleh lah. Tapi yang 2 ni awak kena faham. Dan 2 ni pun sama. 2 pun ni sebenarnya kita boleh guna kalkulator je sebenarnya. So macam bagi cikgu soalan bahagian ni, soalan bonus dalam SPM, kalau jumpa soalan penambahan penolakan, soalan bonus. Sebab awak boleh guna kalkulator. Okay. Contohnya macam nak tekan kalkulator. Okay, tekan je soalan A eh. Tekan je mode. Kita setkan dalam bentuk base. Dan ini base 2 kan? Kita boleh tekan 2 siap-siap. B siap-siap. Nanti tak payah tekan bin dah. Okay. So kita just tambahkan. 1, 1, 1, 0, 1. Tambah 1, 0, 1, 1, 0. Tekan sama dengan terus dapat jawapan dia. Iaitu 1, 1, 0, 0, 1, 1. So bila tekan kereta dapat 1, 1, 0, 0, 1, 1. Asas 2. Dalam SPM ni lah soalan ni macam tu je. So tak belajar pun tak apa. Kan? Tapi kalau awak nak tengok kaedah manual, macam mana penambahan ni berlaku, okey, cikgu nak tunjukkan. Okey. Kaedah dia begini. 1 1 1 0 1 asas 2 nak tambah dengan yang ni. 0 1 1 0 1. Okey, kita tambah eh. Okey. 1 tambah 0 berapa? 1. 1 pula kan? 0 tambah 1 berapa? 1 pula kan? 1 tambah 1 berapa? 2. Ini masalah ni. Bila kita tambahkan dan hasilnya adalah 2, boleh tak kita tulis nombor 2 dalam asas 2? Tak boleh kan? Okay. Bila tak boleh, kita kena tolak 2 ni. So nanti dia akan jadi, ni turun. Ni dia akan jadi 0 dan 1 ni atas. Dia macam 10. Kan? Macam contoh base 10 lah. 40. 5 tambah 35. 5 tambah 5, 10 kan? Boleh tak kita tulis 10 kat sini? Mana boleh kan? Apa kita buat? Kita letak 0, 1 kat sini kan? Okay. Tapi sebenarnya dia bukan 0, 1 tau. Dia sebenarnya tolak 10 dan 1 ni atas. So ni nanti jadi 0 lah. Inilah sebenarnya kalau awak nak tahu. Tapi kita boleh je buat 0, 1 tu. Tapi kalau asas 2, tolak 2, 0, 2 tolak 2, 0 dan 1 di atas. Kenapa 1? Sebab dia tolak sekali. Katakan dia tolak banyak kali. Katakan dia kat sini 8 lah. So 8 dia akan kena tolak. Tolak 2, tolak 2, tolak 2, tolak 2. Untuk nak habiskan 8 tu kan. So tolak 2, tolak 2, tolak 2 berapa kali? 4 kali. So dia kena naik 4. Contoh. Okay, so dekat sini 1 tambah 1, 2. 2 tolak 2, 0. Bila tolak sekali, 1 di atas. So 1 tambah 1, 2. Tambah 0, 2. Okay, sekali lagi, bila 2, kita kena tolak dengan 2, jadi 0, 1 di atas. Okey, 1 tambah 1 tambah 1 jadi berapa? 3. So, boleh tulis 3 tak dekat sini? Tak boleh. So, kena tolak 2, nanti dia akan jadi 1. Sekali kita tolak, 1 di atas. So, 1 ni 1 lah. Okey, 1 boleh tulis. So, tulis boleh. 1 dekat sini. So, jawapan ni gitulah. Sama tak dengan ni? Sama. Okey, begitu. Okay, tunjuk B. Manual eh. Kalau kalkulator ni, awak tekan kalkulator lah. Settle eh. Okay, so, untuk manual, 1, 0, 1, 1, 1, asas 2, nak tambah dengan 0, 1, 1, 1, 1, asas 2. Okay, 1 tambah 0, 1. Ha, betul lah. Okay, tak ada masalah kan? 1 tambah 1, 2. Ha, bila 2 ni problem ni? So, kita nak buat apa? Tolak 2, 1 ni okey, tak ada masalah. 2 tolak 2, 0. 1 ni atas. 1 tambah 1 tambah 1, 3. Tolak 2 lagi,
1, 3 tolak 2, 1 pula kan? 1 naik atas. 1 tambah 1, 2, tak boleh tulis 2 kan? Tolak 2, 0, 1 naik atas. 1 tambah 1 tambah 1, 3, tolak 2, 1, 1 naik atas. 1, 1. 1 memang okey. So, turun 1. Inilah jawapan akhir dia. Okay, begitu. Okay, kita tengok soalan C dalam asas 5. Okay, 4102 asas 5 nak tambah dengan 2431 asas 5. 2 tambah 1, 3. Boleh tak kita tulis 3 dalam asas 5? Boleh, tak ada masalah. 0 tambah 3, 3, tak ada masalah. 1 tambah 4, 5. Boleh tak tulis 5 dalam asas 5? Tak boleh. Ha, yang ni kita kena tolak asas dia. Jangan tolak 2 pula. Tolak 2 untuk asas 2 kan. Kalau asas 5, kena tolak 5 lah. 3-3 ni okey, tak ada masalah. Yang ni kena jadi kosong. Okay, berapa kali kita tolak 5? Sekali. Kalau sekali, naik 1. Macam tu. 1 tambah 4 tambah 2 dah jadi 7. So, boleh tak tulis 7 dekat sini? Tak boleh. Kena tolak 5. 7 tolak 5, 2. Sekali kita tolak, 1 di atas. So, 1, 1. So, 1 okey, turun bawah. Inilah jawapan dia. Penambahan asas 2 dan 5. Okey, untuk soalan B, dia ada penambahan dalam asas 8 kan? Soalan E. Okey, sebenarnya cikgu tunjuk dekat dalam buku eh. Malam ni cikgu setting kamera cikgu kelabu pula. Sekejap, cikgu cuba ubah setting dia sikit. Cuba. Okey lah, kalau korang tak nampak, tengoklah dekat buku eh. Cikgu tunjukkan daripada sini je. Okey, ni untuk asas 8. 5, 7, 3, 0, 4 asas 8 nak tambahkan dengan 5, 6, 5, 3 asas 8. Okey, 4 tambah 3, 7. Boleh tak kita tulis 7 dalam asas 8? Boleh, tak ada masalah. 0 tambah 5, 5. Boleh tak tulis 5? Boleh. 3 tambah 6, 9. Boleh tak tulis 9 dalam asas 8? Tak boleh. So, kena tolak dengan berapa? 8 lah. Kalau asas 8, tolak 8 lah. So, jawapan ni yang sebenar kat bawah ni. 7, 5, 9 tolak 8, 1. Berapa kali kita tolak 8? Sekali. Bila sekali, 1 naik atas. Okay. 1 tambah 7 tambah 5. Berapa? 8, 13. Okay. So, 13 lebih daripada 8. So, tolak 8, dia akan jadi 5. Sekali tolak, 1 naik atas. 1 tambah 5, 6. 6 boleh tulis tak? Okey, boleh tulis kan? 6. So, inilah jawapan dia. Okey, begitu. So, awak cuba buat soalan D dengan F. Cuba.